والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan, salam tahajud, salam ukhuwah dan salam sejahtera kepada Al-Fadhil Ustaz Haji Zaidi bin Haji Edward dan seluruh jamaah sahabat pecinta ilmu yang menjadi pilihan Allah untuk bangun sepertiga malam untuk sama-sama menadah tangan memohon rahmat dan redha Allah di pagi ini. Selamat datang ke Gema Nur Iman. Alhamdulillah dengan adanya Ustaz untuk memimpin kita, menambahkan semangat untuk kita meneruskan munajat menjelang sahur hari ini dengan hikmah dan berkah Ramadan. Bagi memulakan majlis, mohon Ustaz memimpin Ummul Quran dan pahalanya kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarganya dan para sahabatnya, para anbiya, para solihin, alim ulama, kedua bapa kita, keluarga kita dan para pejuang Palestin dan seluruh muslimin dan muslimat seisi makhluk di dunia dan di akhirat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Untuk meneruskan munajat sahur ini, dengan ini saya menyerahkan majlis kepada Al-Fadhil Ustaz dengan penuh takzim. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asbahna wa asbahal mulk la syarika lah, la ilaha illa wa ilaihin nusyur. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala din nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, dan terima kasih kepada Puan Moderator kita, Puan Hajjah Nurini Mukhtar, yang saya hormati dan berusaha Puan Hajjah Rusmiyati, dan juga yang berusaha Puan Hajjah Mudah daripada Brunei yang menghubungi saya untuk sangat memberi perhatian untuk program kita pada pagi yang mulia ini. Alhamdulillah, kita merapatkan bersyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Melimpah kurnianya Allah Subhanahu wa taala yang memberi kepada kita kekuatan, semangat untuk kita sama hadir pada pagi hari yang kedua di bulan Ramadan yang kita kasihi, yang kita cintai, yang kita tunggu-tunggu. Juga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak lepas dalam jiwa dan hati kita, iaitu nikmat iman dan nikmat Islam yang sentiasa kekal, insya-Allah, sentiasa berada di dalam jiwa kita sehingga ke akhir hayat kita. Tuan hadirin yang dirahmati sekalian, saya nak pasang link
uh, Asma'ul Husna untuk pembukaan kita pada pagi ini. Ada tak zikir Asma'ul Husna? Macam mana nak masuk link saya ke sana? Asma'ul Husna tak ada, Ustaz. Ya? Saya tak ada Asma'ul Husna kat sini, tapi ada kat slide lain. Tapi saya boleh carikan. Ya, tak apa. Tapi saya tak boleh masuk dalam ni ya. Tak dapat allot pun nak share, tak boleh share. Ustaz Oh, boleh Ustaz share, boleh Ustaz share. mute tak boleh. Ustaz ada boleh share. Tak boleh Silakan. share. Tak boleh. Boleh share. Ustaz punya boleh share kalau ada. Tak boleh. Tak Ustaz boleh? kata sebenarnya lock. Tak boleh masuk. Tak boleh masuk. Cuba check sekejap setting. Cuba setting untuk saya. Jadi sementara kita nak menunggu setting kita ni, sama-sama kita berfikir munajat dulu yang ada di dalam ni untuk kita memulakan zuq jiwa kita pada pagi yang mulia ini. Apakah majlis munajatnya? Yang pertama ialah silakan kita sama berzikir dengan zikir munajat. Subhanallah ya. Jadi bayangkan kita zikir munajat ni, subhanallah, kita mensucikan Allah, artinya kita mensucikan kekurangan bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita memuji Allah Subhanahu wa taala berkata alhamdulillah, dan kita menafikan tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Allah itu Maha Besar. Okey. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Baik, kita zikir Asma'ul Husna dulu. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Kita zikir Asma'ul Husna dulu sama-sama pada pagi ini. Boleh dengar ke? Boleh Ustaz? Dengar, Boleh dengar, insya-Allah. Sama-sama kita zikir Asma' bagi bagi Allah adalah nama yang baik. Walillahil asma'ul husna. Bagi Allah itu nama-nama yang baik. Fad'uhu biha, maka serulah-nya. Maka pagi ini sama-sama kita seru bersama-sama untuk berzikir dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Baik. As'aluka ya man huwallah الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ الصغير الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم الحكيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت
الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد ماجد الواحد الصمد قادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الرؤوف المالك الملك الجلال والإكرام بادع المغني الغني المغني المانع الضار دافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Alhamdulillah. Kita cuba dua satu lagi dia, insyaAllah. Zikir doa taubat. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alaina توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. حسبي محمد صلى الله لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. والحمد لله ولا إله إلا الله. الله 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 يا الله
Allah, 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 ya Allah. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Muhammad sallallahu hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu ليس لها من دون الله كاشفة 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 لا إله إلا الله والملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله والملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين أستغفر الله إلا الله كان توابا أستغفر الله إلا الله كان توابا أستغفر الله إلا الله كان توابا أستغفر الله الله Alhamdulillah, kita pun sama-sama ada berzikir. InsyaAllah kita akan sama-sama berzikir dengan nada yang insyaAllah. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, bagi kita pada pagi ini untuk pesanan sebagai pengisi rohani kita pada pagi yang mulia ini. Marilah kita sama-sama mendengar sedikit tazkirah ataupun pesanan-pesanan untuk kita sama-sama hayati bersama tentang apa yang akan kita start dulu. Kita tazkirah pada pagi ini mengenai hikmah dan berkahnya bulan Ramadan. Hikmah dan keberkatan bulan Ramadan. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Ja'ala Ramadan syahran mubarakan. Wa firda alaina as-siyam li ajli at-taqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tuan-tuan, ma'asyiral muslimin yang ada dalam channel ini, dan marilah kita mengambil kesempatan kita tingkatkan kualiti keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya ialah kita berusaha agar kita melaksanakan ibadah Ramadan dengan sebaik-baiknya. Usaha kita melakukannya dengan sebaik-baiknya. Di saat pada hari ini kita berada pada bulan suci Ramadan, hari yang kedua, iaitu bulan yang penuh dengan diberkati, terutamanya kerana bulan Ramadan ini adalah bulan yang agung. Agung dia macam mana? Di mana pada bulan ini dengan rahmatnya yang paling besar Allah Subhanahu wa taala untuk beri panduan dan nur kepada kita serta mendapat petunjuk dan rahmat di sisinya, iaitu bulan diturunnya Al-Quran Al-Karim.
Telah maklum bahawa Ramadan adalah bulan keberkatan. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashshiru ashabahu yaqul qad ja'akum shahru Ramadan shahrun mubarak fardallahi alaikum siyamah tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabun nar fihi lailatun khairun min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurim. وهذا لفظ حماد بن زيد أخرجه النسائي عن Bashir bin Hilal. Yang bermaksud dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi khabar gembira kepada para sahabat beliau. Beliau bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah datang kepada kalian bulan Ramadan, yaitu bulan yang diberkati. Allah telah memfardukan atas kalian berpuasa di bulan itu. Di bulan itu dibukakan pintu-pintu syurga dan ditutuplah pintu-pintu neraka. Dan di bulan itu pula ada Lailatul Qadar yang lebih baik dari 1000 bulan. Siapakah saja yang terhalang dari kebaikan malam itu, maka ia terhalang dari rahmat Tuhan. Hadis diriwayatkan oleh An-Nasa'i. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Oleh kerana itu tuan-tuan hadirin, sesungguhnya kita diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita menyambut bulan Ramadan ini, kita mempersiapkan diri kita sebaik-baiknya. Sejak jauh-jauh hari sebelum ini. Sejak bulan yang di belakang kita ingat lagi daripada bulan Rajab. Sejak bulan Rajab itu kita diajarkan untuk kita memohon keberkahan hidup di bulan Rajab. Kita mengingati peristiwa di bulan Rajab. Peristiwa Isra' dan Mi'raj. Kita diingati tentang kebesaran Allah. Di mana pada bulan Rajab Allah mengutuskan satu ayat agar kita mengingatinya. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya di waktu malam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kita lihat apa yang berlaku pada Masjid Aqsa pada hari ini. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berkati di sekelilingnya. Dan kita meyakini kalau apa pun dibuat kepada Masjid Aqsa, Allah memberkatinya. Kenapa? Linuriyahu min ayatina, supaya kita melihat tentang tanda-tanda ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Supaya Allah Subhanahu wa taala itu Maha mendengar lagi Maha melihat. Itu daripada bulan Rajab. Dan kepada bulan Syaban kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tentang perbanyakkan bulan Syaban untuk mengajar kita pada melaku dan untuk Ramadan. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad telah mengajarkan kepada kita berdoa, Allahumma barikna fi Rajab wa Sya'ban wa barik lana fi Ramadan. Hai Allah, berkatilah kami di bulan Rajab, Sya'ban, dan berkatilah pula kami di bulan, dan sampaikanlah kami pada bulan Ramadan. Bila sampai kepada bulan Ramadan,
Alhamdulillah kita sampai di bulan ini. Dan semoga kita mendapat keberkatan di bulan Ramadan ini. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Mengapa kita diajar untuk memohon keberkatan? Mengapa kita diajar untuk memohon keberkatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Apakah keberkatan penting bagi kita? Ini kerana keberkatan, tuan hadiran, keberkatan merupakan hidup yang menjadikan seseorang itu dapat menyemaikan akal yang sihat. Berkat berarti menambah ataupun bertambahnya sesuatu dan kita rasa sedikit, tetapi dia mencukupi. Jadi dalam makna yang luas, berarti bertambah keberkatan. Az-ziyadu al-khairu fi asya'i. Termasuk kesejahteraan baik dalam segi material kita atau jiwa ataupun tubuh badan kita. Berkat dalam material artinya seperti harta benda yang kita miliki makin bertambah. Kalau kita berusaha, berniaga, kita semakin maju. Berkah dalam arti seperti ketenteraman hati kita makin terasa. Berkah dalam arti tubuh badan kita sihat. Dan pengetahuan dan melihat ke hadapan semakin bertambah luas. Yang mengarahkan kepada sikap dan perbuatan dengan penuh hikmah dan kebijaksanaan. Tidak ekstrim. Sikap dan perbuatan yang mencerminkan rahmatan lil alamin. Sikap rahmatan lil alamin. Rahmat sekalian alam seperti yang ditunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang serta mendirikannya sebagai seorang yang mempunyai berkah kehidupan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. "Wa ma ataakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahuhu." Itu berkah. Apa yang Allah Subhanahu wa taala datangkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi berpesan dan mengadakan juga untuk kita. Dan apa yang dibuat oleh Nabi SAW, maka hendaklah kamu ambil. Fakhuduhu, ambil. Ikut. Wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang ditegah oleh Nabi SAW, hendaklah kamu jauhi. Itu sikap perbuatan mencerminkan kepada rahmatan lil alamin. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan di kalangan manusia. Ta'muruna bil ma'ruf. Yang menyuruh perkara ma'ruf. Wa tanhauna 'anil munkar. Dan menjauhi perkara munkar. Wa tu'minuna billah. Serta beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dalam arti katanya melakukan perbuatan-perbuatan takwa yang mencerminkan takwa. Kerana di dalamnya ada rahmatan lil alamin. Tuan-tuan hadirin sidang pendengar yang dirahmati Allah. Di antara hikmah bulan Ramadan adalah
adanya pengabulan doa-doa kita, mengkabulkan doa-doa kita bagi orang-orang yang nak berdoa. Ada penerimaan taubat bagi orang-orang. Ya ayyuhalladzina amanu tubu taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wahai orang-orang beriman, taubatlah kamu dengan taubatan nasuha. Boleh jadi Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan segala dosa-dosa kamu, besar ataupun dosa kecil. Dosa besar ataupun dosa kecil. Itu yang kita mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala, kerana kita adalah hamba-hamba Allah. Sebagai manusia yang dipanggil an-nisyan, selalu lupa, sentiasa melakukan dosa-dosanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru dikatakan orang yang tidak sombong, tidak bongkak, sentiasa mengakui kelemahan. Tuan-tuan hadirin yang begitu juga dengan doa kita. Di dalam bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala sentiasa membuka pintu-pintunya untuk orang-orang yang berdoa. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Apabila hamba-Ku meminta kepadaku wahai Muhammad, fa inni qarib. Sesungguhnya aku dekat. Taklah dengan doa pada Allah. Apabila pula pada pagi-pagi yang mulia ini, daripada 1/3 pagi ini, Allah Subhanahu wa taala mendengar, sangat dekat mendengar. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Aku dekat, kata Allah. Fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yashkurun. Tapi dengan syarat mereka hendaklah sentiasa, aku akan memakbulkan doa mereka, aku akan memakbulkan permintaan mereka. Ya? Tapi dengan syarat mereka itu beriman begitu kuat, dekat dengan aku, berzikir dan apa ni. Semoga aku dan mereka itu adalah orang-orang yang cerdik. Tuan-tuan hadirin, dan banyak kita, Allah Subhanahu wa taala suka melihat orang yang minta kepadanya. Sebanyak-banyak minta, Allah lagi suka akan hamba-Nya yang selalu meminta. Mintalah pada pagi dalam bulan Ramadan yang penuh berkat ini. Dalam sebuah hadis Qudsi juga, panjang hadisnya, di mana yang diriwayatkan oleh Abbas radhiyallahu anhu. Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu. Di dalam bahagian hadis ini disebut, yaqulullahu azza wa jalla. Yaqulullahu azza wa jalla fi kulli laylatin min syahri Ramadan 3 مرات. Hal min sa'ilin fa'u'tiyahu su'alhu. Hal min ta'ibin fa'atubu alaih. Hal min mustaghfirin faghfir lah. Yang bermaksud dalam setiap malam bulan Ramadan, Allah Azza wa Jalla berseru sebanyak 3 kali. Allah berseru 3 kali pada kita. Adakah orang-orang yang meminta maka aku penuh permintaannya? Yang pertama, adakah orang yang meminta maka aku penuhi permintaannya? Yang kedua, adakah orang yang bertaubat maka aku terima taubatnya? Adakah orang-orang yang memohon ampun
maka aku ampuni dia. Hadis diriwayatkan At-Tabari dan Baihaqi. 3 perkara ni Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam hadis kursi ni. Adakah orang meminta aku maka aku penuh permintaannya? Dia bertanya. Minta. Kalau ada, itu adalah bukan berkahnya kehidupan seseorang itu. Yang keduanya, adakah orang yang bertaubat maka aku akan beri taubatnya, aku akan terima taubatnya. Ya tuan-tuan hadirin yang dirahmati sekalian, ini sangat penting, taubat. Artinya kita kembali kepada Allah supaya kita menjadi manusia, kembali kepada fitrah manusia sebenar. Fitrah kehidupan, perjalanan, hidayah dan rahmat sebenarnya. Ya. Dan yang ketiga, adakah orang yang memohon ampun maka aku ampuni dia. Iaitu malam-malam kita berdoa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala redha dengan minta syurga pada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita ni minta untuk menjauhi neraka Allah Subhanahu wa taala, na'udzubillah. Kita mohon ampun kepada Allah, minta ampun kepada kedua ibu bapa yang melahirkan kita. Semoga mereka dirahmati Allah sama ada mereka yang telah pergi ataupun yang masih bertinggal bersama kita. Semoga Allah mengampuni, merahmati mereka dan bersama-sama mengikuti mereka di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Semoga peluang pada pagi Ramadan yang mulia. Tuan-tuan hadirin yang mati sekalian, di antara hikmah berpuasa Ramadan tidak lain dan tidak bukan kita mensyukuri nikmat Allah. Kita mensyukuri nikmat Allah yang diberikan kepada kita selama ini. Sehingga umur kita 60, 70, hatta hingga ke 80. Kita syukur atas nikmat yang banyak diberikan kepada kita sehingga ke hari ini. Kerana maka kita telah masuk pada bulan yang penuh dengan keberkatan ini yang mutlak untuk kita, dengan syukur yang kita syukur yang kita kita minta pada Allah Subhanahu wa taala, dengan ungkapan-ungkapan yang kita minta sebagai seorang hamba Allah Subhanahu wa taala kepada kita. In syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kamu bersyukur atas nikmat yang aku beri kepadamu, nescaya syukur itu adalah akan tambah. Jika kamu kufur, ingatlah sungguhnya azabku amat sakit. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, di antara faedah kita berpuasa pada bulan Ramadan ini adalah manfaat kesihatan. Manfaat kesihatan kita, tuan-tuan hadirin yang berkahwin. Dan selalu pagi-pagi Jumaat kita mendoakan kepada kita punya clients. Kita doakan kepada mereka-mereka yang disakit, mereka yang pesakit, ujian sakit. Kita doakan supaya mereka ini sembuh. Mudah-mudahan mereka sembuh berada pada pagi yang mulia ini. Dan terus diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ikuti ibadah ni sepanjang bulan Ramadan. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita mengakhiri tazkirah ini, perlu kita ingati bahawa bulan Ramadan adalah bulan peribadatan. Bulan kita memperbanyakkan berbuat kebajikan kepada orang-orang fakir. Kalau kita ada sebarang sedikit kesenangan, kemewahan, kita jangan lupa
sediakan kepada mereka juga, bagi orang-orang yang fakir miskin. Sediakan juga kepada orang-orang yang memerlukan bantuan. Dan sekarang ini pun banyak kepada saudara-saudara kita dari dalam dan di luar yang memerlukan bantuan. Ulurkanlah bantuan kepada mereka walaupun sedikit. Terutama juga kepada, kita tidak lupa kepada saudara-saudara kita, hamba Allah, saudara-saudara kita yang berada di bumi-bumi yang diberkati, seperti di Gaza, Palestina, di Syria, dan banyak NGO sosial telah membuka ruang kepada kita untuk kita sama-sama menderma sebagai satu kebajikan kita dalam bulan Ramadan ini. Dengan kita memberi bantuan, dan bantuan itu akan sampai kepada mereka, dan insya-Allah yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kita akan bertemu yang mana hari yang tidak memerlukan harta dan anak pinak, melainkan illa man atallaha biqalbin salim, tidak melainkan sesiapa yang didatangkan kepada Allah dengan kesejahteraan hatinya. Siapa yang didatangkan hatinya penuh kesejahteraan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan hadirin yang dirahmati Allah, di hari akhirat itu, mana-mana mereka yang berada dalam syurga Allah Subhanahu wa taala yang kita bantu, mereka akan berjumpa dengan kita. Kita akan berjumpa dengan mereka, berada di suatu tempat yang indah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Mereka akan masuk ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya air. Khalidina fiha, kekal selama-lamanya. Apakah kita tidak menghendaki keadaan keindahan kenikmatan yang lebih hebatnya di syurga nanti? Maka jangan kita lupa, perbanyakkan peribadatan kita pada bulan Ramadan ini. Perbanyakkan sedekah, menghulurkan sedekah, zakat dan fitrah pada bulan yang lalu. Dan bulan ini juga ialah bulan kita perlindungan badan kita. Jangan kita lupa untuk kita menjadi orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala pandang mulia tubuh badan kita, ucapan kita, dan hati kita dari hal-hal yang dilarang oleh agama. Maksud sayanya, ucapan kita seperti perkataan keji, qaul zur, ghibah, kerana menabur fitnah, menabur kebencian, mengadu domba, secara langsung ataupun melalui media sosial, digital, dan elektronik, dalam televisyen, radio, internet, dan banyaklah. Sekarang ini boleh sampai di mana-mana saja, setiap masa, tempat mana kita berada. Hal-hal ini perlu kita jaga, tuan-tuan hadirin yang rahmati sekalian. Kita praktis. Yang di luar sana kita bawa, jangan bawa dalam. Yang di luar kita buat, jangan bawa dalam bulan Ramadan ni. Bila kita praktis dalam Ramadan ni, insya-Allah di bulan-bulan yang lain, kita berharap tidak lagi akan adanya hal-hal yang boleh membawa kepada kemaksiatan, membawa kepada kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan hadirin yang dirahmati sekalian, intinya marilah kita sama-sama akan jadikan bulan Ramadan yang mulia ini ada bulan penyucian badan dan serta rohani kita dari segala keburukan, agar kita mendapat hikmah yang sangat berharga dan keberkatan hidup kita. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati sekalian, dalam surah Araf,
Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ardh walakin kadzdzabu fa'akhadhnahum bima kanu yaksibun. Dan sekiranya penduduk negeri beriman dan bertakwa, pasti kami akan melimpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi ternyata mereka mendustakan ayat-ayat kami. Maka kami siksa mereka sesuai dengan apa yang telah mereka kerjakan. Tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, semoga apa yang telah tazkirah pada pagi ini manfaat untuk kita semua. Saya mohon maaf kalau sekiranya ada kekurangan dan kelemahan. Itu adalah pada diri saya sendiri. Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar lagi Maha melihat. Semoga menjadi panduan kepada kita. Semoga menjadi inspirasi kepada kita pada bulan Ramadan ini. Untuk kita kutip segala kebaikan, untuk kita cernakan dalam jiwa kita, agar kita mendapat rahmat seperti mana rahmatan lil alamin tadi. Semoga kita mendapat keberkatan yang kita hendaki dalam hidupnya. Jangan lupa kita berdoa, Allahumma ya Allah, atini rezeki. Ya Allah, datangkan kepada aku rezeki. Rezeki mana? Rezeki yang halal. Rezeki yang baik. Rezeki yang banyak, memang dah banyak. Yang penting, rezeki yang berkah. Rezeki yang berkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia banyak, tapi kalau tidak ada keberkatan, apa-apa pun tidak mencukupi. Tuan-tuan hadirin sekalian. Jadi nak melihat keberkatan kata kita bulan Ramadan ini, kita sentiasa tingkatkan amal ibadah kita di bulan yang mulia ini seperti mana bulan-bulan sebelumnya. Kalau kita melihat bulan sebelumnya, banyak kelemahan. Termasuk saya sendiri. Kita cuba untuk berlipat ganda pada bulan yang mulia ini. Di awal-awal ini. Yang penting sekali, cuba kita usahakan dengan membaca Al-Quran. Kalau dulu tidak khatam, kita cuba untuk mengkhatamkan. Kita sudah mengkhatam satu kali, kita cuba mengkhatamkan 2 kali. Dan seterusnya 3 kali dan 4 kali. Itu sekala mampu. Kenapa? Bukan kerana kita nak mengejar kepada 2-3 kali khatam. Tetapi kerana keinginan, kekuatan dan kehendak kita nak membaca kalam Allah. Ya? Apa yang kita bawa di akhirat esok. Inilah. Allahumma maj'alil Qur'ana lana fid dunya qarina. Ya Allah, mintakan Al-Quran ini di dunia ini sebagai kawan. Wa fil qabri mu'nisa. Di dalam kubur sebagai teman. Wa fil qiyamati syafi'ah. Di hari kiamat sebagai syafaat. Wa ilal jannati rafiqa, yang itu akhirnya. Dan di dalam syurga ini sebagai kawan dan teman yang rapat. Wa 'alan nari sitra wa hijaba, dan menjadi hijab kepada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kita minta itu. Kenapa Al-Quran ni yang akan melindungi kita? Salah satu daripada melindungi kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang kita minta supaya menjadi teman kita di akhirat. Tuan hadirin yang dirahmati, itu saja untuk pagi ini. Semoga Allah merahmatkan. Jadi untuk kita nak mengakhiri, mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala akan memperkenankan segala hajat dan doa kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan kamilin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah.
يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها والعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا آمين، اللهم يا آمين، اللهم يا آمين، يا مجيب السائلين، يا خير المسؤولين، يا راحم الضعفاء واليتامى والمساكين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا ولأجدادنا ولجداتنا أجمعين. Allahumma ya Allah, dalam dekapan Ramadan yang suci ini, dengan rasa rendah diri ini, kami yang kerdil dan hina ini memohon doa dengan penuh pengharapan kepadamu ya Allah. Semoga engkau sudi mendengar permintaan kami. Kerana sesungguhnya engkaulah Tuhan yang maha mendengar. Ya Fattahu ya Alim. Allahumma ya Allah, alimna, ajarkanlah kami yang lemah ini untuk melihat jalan keluar dari semua masalah yang membelenggu kami. Bukakanlah hijab kepada kami yang tak mampu melihat setiap kebaikan pada kejadian dan takdirmu. Ya Allah, takdirkanlah yang baik-baik untuk kami ya Allah. Jangan engkau menguji kami pada apa yang tidak mampu kami lalui. Bukakanlah pintu-pintu rahmatmu untuk kami ya Allah. Sejahterakanlah kami untuk kami dengan kesihatan yang baik, supaya dengannya kami dapat beribadah kepadamu. Ya Allah, ampunkanlah segala dosa kami, kerana kami terlalu banyak dosa padamu ya Allah. Kami juga lupa akan engkau ketika sihat ya Allah. Kami ingat padamu bila ditimpa sakit ya Allah. Kami lupa kepadamu ketika senang. Kami ingat padamu bila datang kesusahan. Kami lupa kepadamu di saat kami gembira. Kami ingat padamu ketika sedih dan kecewa. Kami habiskan usia muda dengan keseronokan dunia ya Allah. Kami mula mengingatimu ketika usia sudah tua. Justru ya Allah, ampunilah semua dosa kami. Berilah kekuatan kepada kami untuk melawan hawa nafsu kami yang dunia yang sentiasa melalaikan kami pada mengingatimu ya Allah. Allahu ya Rahman ya Rahim. Ampunilah dosa kedua ibu bapa kami. Setiap titik susu ibu yang mengalir dalam diri kami, kau gantikanlah dengan kebaikan untuknya yang boleh membawanya ke syurgamu ya Allah. Ya Rahman, pada setiap keringat yang mengalir pada tubuh ayah kami dalam mencari rezeki kepada keluarga kami, kau gantikanlah dengan keampunan yang membawa ke syurgamu ya Allah. Sesungguhnya pengorbanan mereka tidak akan mampu kami membalasnya. Bahkan terkadang mereka hidup dalam kesusahan dan kesempitan, sedangkan kami berada dalam kesenangan dan kemewahan. Justru kurniakanlah kepada kedua ibu bapa kami tempat yang istimewa di dalam syurga-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, di bulan yang mulia ini juga kami mohon padamu keampunan untuk kaum kerabat kami, sahabat guru kami yang lebih dahulu pergi meninggalkan kami ke alam barzakh. Golongkanlah mereka dalam orang-orang yang kau redai.
Apabila tiba pula giliran kami menuju barzakh-Mu ya Allah, maka Kau ambillah kami dalam keadaan yang baik-baik dalam keampunan rahmat-Mu ya Allah. Allahumma ya Allah ya Aziz, kurniakan kepada kami jiwa yang tenang dan tenteram. Hiasilah hati kami dengan sifat syukur, redha, sabar, ikhlas, amanah dan bertanggungjawab. Kau jauhkanlah dari kepada kami sifat ujub, sifat riak, takabur, fitnah, jadu domba, sangka buruk dan khianah. Ya Rashid, Ya Rahman, Ya Rahim. Jika ada di kalangan kami mereka yang diuji dengan kesusahan, Engkau bantulah mereka ya Allah. Permudahkanlah urusan mereka. Jika ada di kalangan kami pada hari ini dan seterusnya, mereka yang bersedih hati, berikanlah ketenangan dan jalan keluar kepada mereka. Jika ada di kalangan kami sedang berhajat dengan keperluannya, tunaikanlah Allah hajat mereka. Cukupkanlah keperluan mereka. Jika ada di kalangan kami di sini yang diuji dengan sakit, maka Engkau sembuhkanlah mereka ya Allah, agar dapat beribadah bersama kami. Jika ada di kalangan kami mereka yang derhaka kepada ibu bapa atau terkurang dalam melayani mereka, maka Engkau ampunilah mereka. Jadikanlah kami anak-anak yang taat dan berbakti. Sesungguhnya Engkau Tuhan yang Maha mendengar menasihani. Ya Razzaq, Ya Fatah Alim, kurniakan kepada kami rezeki yang halal, lagi diberkati. Dan jadikanlah dengan rezeki itu kami semakin dekat denganmu. Sebaliknya jangan Kau jadikan kami daripada golongan yang lupa diri setelah mendapat kurniaan-Mu ya Allah. Bantulah kami dalam menjalankan urusan agama kami. Elokkanlah urusan dunia kami padanya tempat kami mencari kehidupan. Elokkanlah urusan akhirat kami, kerana padanya tempat kami akan kembali untuk selama-lamanya. Jadikanlah kehidupan kami ya Allah sebagai kehidupan tambahan segala kebaikan untuk kami. Dan jadikanlah kematian nanti sebagai kemenangan kepada kami dari segala kejahatan. Sesungguhnya kami ingin kembali kepadamu dengan jiwa yang tenang ya Allah. Allahumma Allah, jadikanlah Ramadan ini sebagai yang janganlah jadikan Ramadan pada kali ini Ramadan yang terakhir buat kami. Kau pertemukanlah nanti ya Allah Ramadan yang akan datang. Tapi andainya Ramadan ini adalah merupakan Ramadan yang terakhir buat kami ya Allah. Ya? Ramadan yang terakhir untuk kami ya Allah, maka jadikanlah dia yang berarti untuk kami di akhir dengan syurga-Mu ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya Rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim. Wa tub 'alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Tuan hadirin yang dirahmati Allah, sebelum kita mengakhiri tazkirah kita pada pagi yang mulia ini, marilah kita sama-sama zikir sekejap untuk menenangi jiwa kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi sedikit kepada kita kebaikan di dunia dan akhirat. Saya share di sini akhir program kita, insyaallah. Alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Teruskan zikir. Dan saya mohon maaf jika sekiranya ada kekurangan ataupun kelemahan dalam saya berikan ataupun dalam memberi tazkirah ringkas pada pagi yang mulia ini. Saya harap dan pada diri saya sendiri juga mengucapkan terima kasih kepada penyelenggara kita
Ini Mukhtar. Tidak lupa kepada Hajjah Muslim Mansur dan kru-krunya Hajjah Muda dan sekalian yang ada muslimin muslimat yang ada di dalam malam ini, dalam ayat ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala meningkatkan ketakwaan, memberi seperti mana kita doakan tadi, memberi rahmat kepada kita, rahmatan lil alamin, memberkati kehidupan kita. Semoga kita jadi manusia yang baik di dunia dan di akhirat. Serta daripada itu selamat kita selamat selepas ini kita akan semua sahur sama-sama sahur semua. Wallahu a'lam bishawab. Aku liqauli hadza astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembali ke Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Wabarakatuh. Kepada Allah menajat Terima kasih kami semua. pagi Ramadan ini berjalan lancar. Syukur kepada Allah memilih kita untuk bangun dan jelik bersama-sama bermunajat padanya. Terima kasih Allah. Terima kasih Allah. Terima kasih Allah. Semua orang mendapat hidayah ini. Wa tub alaina taubatan nasuha. Moga Allah menerima taubat kita. Moga Allah ampunkan kita. Sungguhnya Allah adalah Maha penerima taubat dan menerima semua amalan kita. Kerana Allah turun ke langit bumi ketika ini. Tingkatkan amal ibadah kita pada bulan yang mulia ini. Masya-Allah, masya-Allah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih semua Sama-sama. jemaah kerana hadir dalam majlis agama iman dalam waktu yang sangat sukar ini. Waktu tidur yang sukar untuk bangun, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita menjadi pilihan Allah. Moga ilmu ini memberi manfaat. Saya mewakili Gubernur Iman, mohon maaf. Anda ada sebarang kekurangan dalam majlis ini. Segala yang baik itu daripada Allah dan yang buruk itu adalah daripada kekurangan kami sendiri. Kita jumpa nanti di dalam satu hari satu juzuk pada jam 2 PM, 2 petang bersama Al-Fadhil Ustaz Abdullah Umar. InsyaAllah bagi mengakhiri majlis pagi ini, mohon Al-Fadhil Ustaz bacakan tafsir kafarah dan surah Al-As dan saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sekian, maaf. InsyaAllah kalau diizinkan Allah kita berjumpa dan bertemu lagi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.